Nick Rashidin, Nick Hussein of Kelantan, one of the best traditional woodcarvers of our age. Adept at creating masterpieces, imbued with the spirit of our history, with superb craftsmanship and skill. Imparting his extensive knowledge to those willing to listen, Nick Din explains to a man excited by finding out about his heritage, and to the reigning queen of Malaysia, at his exhibition Spirit of Wood in the year 2000. People came from all over Malaysia, indeed from all over the world, to listen to Nick Din. Kesemua kesenian yang ada di Asia Tenggara ni memang adalah persembahan dewa. Yang 2-3 hari ni jadi hiburan. Sama dengan kita tengok ukiran. 2-3 hari ni kita tengok dia tu keindahan, somme, chalet, prestige. Dulu kesemua apa-apa kebudayaan dan kesenian kita ni, kita buat kenapa cantik? Kerana persembahan religious. Itulah jadi cantik. Kita mempunyai bahan yang paling banyak pilihan di iklim tropika kita ni adalah tumbuhan kayu yang tidak ada di dunia lain. Asia Tenggara mempunyai variety kayu yang banyak. Baik, kalau utara Siam, dia jati. Burma, jati mahagani. Kita ni ada serba sikit. Ada serba sikit yang kesemuanya itu begitu penting dan tidak ada di negara lain. Tentang kayu. Untuk bangunan, kayu ni. Kita tak perlu dah cari batu. Banyak kayu. Kalau untuk keris, kayu ni. Dan apatah lagi tukang-tukang itu mempunyai pengetahuan yang tinggi tentang spirit. Tentang kerja-kerja yang berkaitan dengan bahan dan benda itu. Itu adalah satu gabungan yang memberikan kekuatan kepada kewujudan berabad-abad dia punya kehebatan. The Malay world was once centered on the forest, on wood. The tree has its own semangat or life force. The craftsman knew about the physical usage and also about the spiritual qualities. It was on wood that the link between the spiritual world and reality was joined. Carvings which decorate mosques, such as this carved gunungan from a mimbar, included symbols which provided for protection from evil and for purity, for the glorification of their beliefs on a holy Quran. The makara, abstracted into flame-like leaves in wall and window panels, the power expressed in a pintu gerbang, with Bois Bouton, the stupa. Even in the last century, panels for placing over doors often had the guardian kala hidden within. All these motifs are most vitally expressed, and the motifs carried through the centuries within the design of the kris tajong. Tidak heran lah kalau orang Jepun dan bangsa-bangsa yang maju mulai sedar bahawasanya artwork ni adalah peribadi satu-satu bangsa dan tamadun. Ini peribadi kita. Saya sedar budak-budak lagi. Apabila kita tengok satu benda ni, oh. Kita sedang memegang satu kitab dan peradaban orang yang mewujudkan benda ni. Dia adalah wakil. Wakil kepada satu empire ni, bukan diri dia. Apa tu? Dia mewakili satu Qing dynasty. Culture. Mewakili Qing King Kong dynasty. Mana dia tu? Inilah artifact yang mana
adalah manuskrip yang terlampau jauh unggape bahasa dia tu. Di antara lingkungan alam ini dengan kraf tu, dia sebati. Okey tu juga setidak-tidaknya dapat kefahami dan diperkuat di antara kedua-dua ni, barulah kita nak oyak tu. Nak bawa ni, nak bawa gini. Bapa masjid, cuba tengok hiasan di masjid, cuba tengok buah butung, cuba tengok punggung itik. Lepas tu kita pergi di kubur, cuba tengok ni se kubur yang perempuan bentuk macam ni, lelaki bentuk ni. Ini buah butung, ini nampak seperti stupa, bunga hiasan. Perkembangan di antara bunga kepada corak, kepada mana? Nampak? Faham. Detail kita tunjuk. Pergi lagi kepada mimbar masjid. Pergi lagi kepada museum. Tengok perbandingnya. Tengok style orang. Okay. Sambil itu berbincang dengan meramah. Kecek dengan sambil berbincang, sambil benda tak ada depan. Jadi, kefahaman itu memang cepat sekali menular dalam perasaan kita. Maka di situ, rasa yang saya rasa tu demo sudah sentuh. Palembang ada gamelan, Jawa ada gamelan, Bali ada gamelan. Semua ada gamelan. Kita petani Kelantan tak ada gamelan. Sampai Laos pun ada gamelan. Semua ada gamelan, kita tak ada bagamelan. Kerana kita langkah suka. Ada permainan dan muzik lain yang begitu menebal dan begitu kuat dalam adat dan agama kita. Langkah suka ni second to 16th century. Bermakna kerajaan Melayu Tani ni middle of 15th century. 14, 50 tu ada kerajaan Melayu Tani. Betul lah. Islam mari di Tani around 1459. Langkasuka, elusive empire of the Malay Peninsula, where Hindu and Buddhist principles were distilled into motives of originality and beauty through the influence of Islam. The elongated Sulur Bayou of a mimbar, these leaf-like but abstracted forms are derived from earlier Hindu icons. They are found everywhere. On gravestones, these elegant and fluid representations of protection and purity were accepted and absorbed into Islamic life. As centuries went by, early beliefs receded, and these forms developed into natural shapes, leaves and flowers drawn from the craftsman's surroundings, but keeping the original structure and the underlying meaning. To see the development of the Kris Tajong is to watch the flowering of Malay culture, to understand its principles, discover its designs. By understanding this, we can perpetuate our heritage. Pagi ni kita dah gila dah. Pasal apa dah kita nak suruh, nak menjiwai dia tu. Waktu saya tawak mata dulu. Maknanya 50% nak siap apa kita berubah mata. Rak. Barulah dia masuk kepada hiasan dan kostum dan segala macam corak dia terjadi. Kadang-kadang kita letih. Apabila siap mata tu kita letih. Half daripada kekuatan kita diambil. Orang ni kena ambil hotel, nak movement ni, alat
flow dia tu dok. Dia ambil hotel, tiap-tiap paku hotel. Lepas tu, yang mana bawah, yang mana atas, yang mana silang, yang mana apa dia ni. Baru dia pergi bubur daun. Mana benda tu dia tulis dulu, dia fokus dulu. Where are the young craftsmen and artists going to? From where can they gain insight into their culture, their craft? Knowledge of their tradition is essential for the continuation of quality and innovation, without losing the original essence. Nick Din sought his knowledge from artifacts. In this way, he taught that we can develop and innovate by discovering our roots and listening to the voices of the past. From the knowledge of the past comes the art of the future. Kayu kuning, akar, simbol, lambang, pertukangan, nama bunga, corak, biasanya kerajaan mana, pengaruh mana. Jadi, itulah maklumat-maklumat yang dicari oleh segala orang yang nak pada ilmu. Sudah enjoy dah. Maknanya cuma kapur sekarang lo ni adalah cari maklumat, history, buat buku dan itulah knowledge yang kita tinggal.